Thailand eh. So yang kami kalau kita tengok dekat sini makanan berunsur apa ni? Herba eh. So, ini adalah daun kaduk. Okey, daun kaduk, lepas tu ada limau nipis. Okey, lepas tu ada halia eh, ada bawang, cili, udang kering, kelapa bakar, ada kacang. Okey, tu so, nak tunjukkan macam mana nak makan mi angkam ni. Okey, ini kuah dia eh. Kuah dia. Ha. So makan dia ambil ini daun ni selai. Okey, kita gulung sikit. Okey, gulung sikit jadi kamu tu cili. So masukkan limau tadi, limau kasturi. Ada. Betul. Okey, lepas tu halia masuklah dalam sedikit. Okey, lepas tu bawang sikit, masukkan bawang. Lepas tu cili seketul kalau nak pedas lah. Okey, kalau tak nak pedas tak payah masukkan. Okey, udang kering, kalau nak udang kering ambil lah, saya nak makan udang kering. So kelapa bakar tadi masukkan sikit. Okey, lepas tu kacang. Okey, dua ketul. Okey, jadi macam ni lah. Okey, ni lah makanan tradisi orang Thailand. Okey, so kuah dia sedikit. Kuah ni saya tak pasti apa benda yang dia campur. Bawang putih rasanya. Kuah dia manis. Okey, dengan ada kicap sikit rasanya. Okey, masukkan. Okey, tutup. Okey, macam makan sirih. Okey, masuk mulut. Sedap. Rasa dia, rasa halia. Ada rasa halia, ada rasa masam daripada limau tadi. Ada rasa bawang sikit pedas-pedas, ada rasa cili. Kunyah ada rasa kacang sikit. Kelapa bakar. Dia bagus sebenarnya untuk perubatan lah. Herba. Tak ada campuran. Itu bukan sekat orang besar dulu kan. Tengok kan. Budak-budak pun boleh makan. Okey. Memang sedap. So inilah namanya mi angkam. Ini sasret.